Allahumma salli ala Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil ajsadi wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha. Allahumma salli ala Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil ajsadi wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha. Allahumma salli ala Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil ajsadi wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya muallimal hikmah 'allimna ma jahilna wa zakkirna ma nusina wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana pada pagi ini hari yang kedua kita, ya, ada yang PKP, ada yang PKPP dan ada yang PKPB. Jadi ala kulli hal kita bersyukur di atas apa jua yang, ya, Allah Taala berikan kepada kita. Alhamdulillahi ala kulli halin. Ya, sabit dalam hadis bahawasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, bila datang kepada baginda perkara-perkara ataupun berita sesuatu yang Nabi tidak menyukai, ya, Rasulullah kurang senang, maka Rasulullah akan membaca alhamdulillahi ala kulli hal. Ya, alhamdulillahi ala kulli hal, kulli halin, mana syukur segala-galanya. Pujian itu adalah milik bagi Allah atas apa jua keadaan. Ya, maknanya sihat pun nikmat, sakit pun nikmat. Ya, dapat kebaikan pun nikmat, dapat benda yang tidak baik pun hakikat di sebalik itu pasti ada nikmat yang tersembunyi, ada hikmah yang tersembunyi. Sebab tu Rasulullah mengajar kita alhamdulillahi ala kulli hal. Pasti setiap sesuatu itu, kerana tidak ada sesuatu pun melainkan semuanya adalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita istirja. Ya, seolah-olah doa Rasulullah itu mengajar kita tentang istirja. Mari kita kembalikan semula semua itu, perkara itu kepada Allah.
Bila kita dapat nikmat, dapat rezeki, pandang jamalnya, sifat keindahan Allah, sifat jamal, sifat latif, lemah lembutnya Allah, Rahman Rahim, kasih sayang Allah Ta'ala. Bila Allah beri kita ujian, kita jatuh sakit, meniaga kita, bisnes kita tak berapa nak jalan, umpamanya macam-macam ujian, pandang ini sifat qahar, musibah banjir umpamanya, tak sangka-sangka dah berpuluh-puluh tahun tak pernah banjir, tahu-tahu pula tahun ni banjir pula yang bukan sikit-sikit, contoh. Maka pandang ini semua Al-Qahar, Allah yang maha gagah, Allah yang maha perkasa. Tak ada siapa yang boleh melawan, tak ada siapa yang boleh menolak ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pandang ini qaharnya Allah, hebatnya Allah. Pandang sifat kudrah iradah Allah Ta'ala. Kerana tidak ada sesuatu pun apa yang berlaku ini, mereka semuanya dalam tadbir Allah, semuanya dengan kehendak Allah Ta'ala. Jadi begitulah sikap orang mukmin. Sikap orang mukmin sentiasa dia dapat berinteraksi kepada Allah dengan apa jua keadaan. Nikmatnya kita menjadi orang yang beriman. Bukan hanya kita memahami tauhid, belajar tentang akidah, faham di akal kita semata-mata, tapi bagaimana keyakinan yang tertunjam dalam jiwa dan hati kita, yang dah bersemat kemah dalam hati kita, bagaimana untuk kita nak menghayatinya. Ini caranya kita menggunakan perkara dalam kehidupan kita. Dapat nikmat, dapat rezeki, sesuatu yang membahagia, menyenangkan, pandang ini sifat jamal, keindahan Allah, sifat latif, lemah lembut Allah Ta'ala. Dan kalau kita berdepan dengan sesuatu benda kita kurang senang, kita tidak begitu suka, pandang ini sifat jalal ataupun sifat qaharnya Allah dan seumpamanya. Jadi mudah-mudahan kita berdoa pada Allah di pagi yang mulia ini, biar supaya mudah-mudahan kita semua dikurniakan oleh Allah, bukan hanya sekadar bertauhid, yakin Allah tu berkuasa, yakin Allah tu maha berkat sebagainya, tetapi bagaimana untuk kita berjiwa tauhid. Bagaimana supaya kita boleh berjiwa tauhid, kita menyelam, kita merasa senang dengan apa yang Allah hadirkan kepada kita, kerana semuanya itu datang daripada yang maha baik. Itu sedikit mukadimah untuk pagi ini. Jadi berbalik kepada siaran ataupun live kita ini, iaitulah bicara pagi, bicara pagi muhasabah diri. Terlebih dahulu terima kasih Doktor. Assalamualaikum Ustaz Muhammad Fuad. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Doktor, tolong tuliskan. Kemudian saudara Abang Long kan ni. Masya Allah. Terima kasih kerana sudi menonton. Masya Allah. Barakallahu fikum. Sama-sama kita pagi ni santai-santai insya-Allah. Baik. Berkaitan dengan muhasabah diri. Kenapa pentingnya kita sebagai orang mukmin adanya masa untuk kita peruntukkan sedikit masa kita untuk muhasabah diri. Di awal-awal dahulu saya telah sebut. Di awal-awal dahulu dalam yang pertama di awal-awal bicara pagi muhasabah diri saya dah sebut dah. Al-Imam Al-Ghazali meletakkan bahawa setiap pagi lepas daripada solat subuh sehingga menanti kepada waktu isyraq, waktu terbit matahari, di situ ada satu masa untuk kita muhasabah diri. Nak ceritanya kepada kita apa dia, bahawasanya penting sangat kita muhasabah diri. Al-maklumlah kita ni manusia, kita sangat terdedah kepada perkara-perkara yang tidak baik. Al-maklumlah kita ni manusia, kita ni sering lupa. Insan, bahasa Arab insan ambil daripada nasiya. Insan kata asalnya ialah nasiya, yansa, mana lupa. Jadi oleh kerana kita ni sering kelupaan, sering kita jadi kelalaian, maka sebab itulah kita perlu kepada proses muhasabah diri. Maka antara lain masa yang kita baik, antara lain kita muhasabah diri ialah pada waktu pagi, sebagaimana yang telah disarankan oleh Al-Imam Al-Ghazali yang disebutkan dalam kitab Bidayatul Hidayah. Dalam tempoh 24 jam tu biar ada, walaupun 5 minit, walaupun sebentar, untuk kita duduk seketika.
atau ketika sembahyang kita ke, atau bagaimana duduk seketika merenung ke dalam diri kita, ya Allah, ya, apa keadaan kita pada hari ini, apa yang telah kita buat sepanjang hidup kita, ya, apa yang perlu kita lakukan, mana lagi, ya, ruang-ruang ataupun mana lagi kelemahan yang masih ada lagi yang perlu kita perbaiki, ya, perlu kita semak balik kepada diri kita masing-masing. Baik, kata Khalifah Umar, Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa tazayyanu lil 'ardil akbar. Ya. Ini perkataan, ya, diriwayatkan, ini adalah kalam ataupun perkataan daripada Sayyidina Umar Ibn Khattab. Apa kata Sayyidina Umar? Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa tazayyanu lil 'ardil akbar. Ya, cuba kita dengar, kita renung seketika perkataan daripada Sayyidina Umar Ibn Khattab. Apa kata Sayyidina Umar? Hisablah, ya, kamu semua hisablah diri kamu sendiri, ya, qabla an tuhasabu, sebelum kamu bisa dihisab, ya, di hari akhirat. Kita muhasabah, koreksi diri kita, ya. Kita renung, ambil masa sedikit, ya, kita kembali pandang ke belakang tentang keadaan diri yang telah, keadaan hidup kita yang telah kita lalui, ya, sepanjang 50 tahun ini, sepanjang berapa tahun ini, kita muhasabah diri kita balik, ya, sebelum kita dihisab besok di hari akhirat. Kena ingat, ya, hisaban Allah di hari akhirat sangat-sangat dahsyat dan sangat-sangat teliti. Ya. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Ya. Wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Ya. Walau sebesar, ya, walau sekecil apapun kebaikan yang kita buat, pasti kita akan lihat. Baik lintasan hati kita, ya, baik, ya, jelingan mata kita sekalipun, ya, sehingga disebut dalam hadis, walaupun kita memakai celak di mata pun, ya, dikira dihisab itu. Niat kita untuk apa sebenarnya? Contoh, ya, kita mengerang kesakitan, aduh, bukan kita sebut nama Allah, kita mengadu, itu akan dicatat. Subhanallah. Ya, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Ya, apa juga sekecil apa pun kebaikan yang kita buat, tetap Allah akan balas. Ya, tetap Allah akan balas. Wa man ya'mal mithqala dzarratin syarr, dan sekecil apa pun kejahatan, benda yang negatif, benda yang tak baik kita buat, pasti kita akan lihat dan akan dipertimbang dan akan, masya-Allah. Ya. Semua dicatat, ditulis oleh para malaikat, yang sepatutnya ditukar dengan menyebut Allah, ya Allah, panggil Allah, bukan panggil aduh, bukan sakit, semuanya akan ditulis, akan tercatat. Sebab itulah, kalau yang sekecil itu pun, ya, tertulis dengan kemas dalam buku catatan kita masing-masing, maka bayangkan kalau yang lebih besar daripada itu, muslimin dan muslimat. Ya, sekali lagi saya ulang, kalau yang sekecil itu pun benda yang terlintas yang tak baik ke, lintasan yang baik kita, ataupun ada lintas niat yang tak baik pun ditulis, dicatat oleh Allah, ini kan pula perkara-perkara yang lebih besar daripada itu. Jadi kita kena muhasabah balik. Ya. Baik, yang kedua saya nak tanya kita semua ni, ya, kita muhasabah diri kita, kita koreksi diri balik. Kita jangan pandang orang lain, kita jangan kira orang lain, kita kira muhasabah, koreksi diri kita dahulu. Agak-agaknya bila ya agak-agaknya kita ni melaksanakan solat fardu 5 waktu tu dengan sempurna, ataupun, ya, bila agak-agaknya kita ni melaksanakan solat fardu 5 waktu tu kita buat dengan sempurna, bila agak-agaknya? Ya, adakah di awal umur balik kita tu, katalah 15 tahun Hijriah, ya, adakah umur balik kita 15 tahun Hijrah itu kita telah benar-benar dapat melaksanakan
Ya, rukun Islam yang kedua ialah solat sembahyang dengan sempurna, ya, yang dapat betul-betul memenuhi syarat sahnya, syarat wajib dan sebagainya, ataupun bagaimana. Ya. Adakah solat yang kita dirikan itu di awal umur balik kita 15 tahun hijrah itu, ya, sembahyang yang meliputi adab zahir dan batin, ataupun bagaimana? Ini kita kena muhasabah diri kita. Ni yang saya mengajak kita semua, kita muhasabah diri kita. Allah. Bila kita pergi renung betul-betul ke dalam diri kita masing-masing, ya, kita fikir balik kewajipan solat, ya, kewajipan puasa umpamanya. Ya Allah, agak-agak umur kita di awal-awal umur balik setelah kita tadi tu, adakah kita melaksanakan kewajipan rukun Islam, ya, solat, sembahyang dan puasa itu dengan sempurna, ataupun bagaimana? Ini yang sepatutnya kita kena koreksi diri kita masing-masing. Kita bimbang. Bimbang bagaimana? Bimbang sebagaimana yang dikatakan oleh Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Apa kata Sayyidina Ali karramallahu wajhah? An-nasu niyamun. Ya, manusia itu tidur, lolap. Kata orang Negeri Sembilan, ya, lolap bukan mata, ya, lolap tuan-tuan, perempuan. Tapi hatinya lolap, hatinya tidur. Dengan mana? Hanyut dengan suasana dan keadaan. Ya. Sehari berganti sehari, ya, minggu berganti minggu, ya, bulan berganti bulan, tahun berganti. Tapi dia masih lagi dalam keadaan tidak benar-benar ada perubahan yang positif. Tambah-tambah kita yang dah berumur lebih 40 tahun ini. Apa kata Sayyidina Ali? An-nasu niyamun. Manusia itu lolap, tidur. Bukan tidur mata, tuan-tuan ayah dan bunda, tapi tidur hatinya, leka, hanyut, lalai. Ya. Dia rasa macam tak ada apa-apa, ya, relax je. Ya. Buat macam tak rasa apa-apa. Tapi faiza matu, bila saat dah dekat dengan sakaratul maut, ya, 2-3 minit kita kata, ataupun dah dekat hampir kematian dia, intabahu, bau dia terkejut, bau dia tersentak. Ya Allah, rupanya, ya, banyak kewajipan yang fardu ain ke atas dia, banyak rukun agama yang dia tak sempurna, yang dia tak lakukan dengan sempurnanya. Ya, sempurna tu dengan dua maksud. Sempurna dari segi jumlah bilangan solat dan puasa yang kita lakukan ikut kadar umur kita. Yang kedua, sempurna daripada diri sembahyang dan diri puasa itu sendiri. Allahu Akbar. Bagaimana, ya? Bagaimana keadaan kita? Ini kita berbicara, ya, bercakap pada diri kita sendiri ini. Kita belum bercakap tentang isteri kita, tentang suami kita, tentang anak-anak kita. Kita bercakap tentang diri kita sendiri. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Waktu antara lain kita, bila kita bangun malam, antara bening ya, kita lepas sembahyang tahajud ke, ataupun lepas sunat taubat, kita baca apa antara lain? Rabbana zalamna anfusana, ya, Rabbana zalamna anfusana. Ya Allah, kami telah zalim kepada diri kami sendiri. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah. Ya. Nampak, ya, muslimin dan muslimat, ayah anda bodoh, tentang pentingnya kita muhasabah diri kita. Itu baru tanggungjawab, ya, rukun Islam yang 5. Ya, itu belum terkait dengan tanggungjawab kita terhadap keluarga, tanggungjawab kita, Masya Allah, tentang agama, tanggungjawab kita pada masyarakat. Banyak benda yang kita kena muhasabah diri kita masing-masing. Itu ya, kata Sayyidina Umar, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hisablah diri kamu, ya, sebelum kamu dihisab besok di hari akhirat. Wa tazayyanu. Seterusnya Sayyidina Umar kata, wa tazayyanu, dan kamu berhias-hias. Asal tazayyanu mana berhias-hiaslah kamu, lil ardil akbar,
bagi menghadapi suatu perhimpunan persidangan yang sangat besar. Apa dia? Iaitulah perhimpunan di padang mahsyar besok. Allah. Ya. Wa tazayyanu ay wa tazawwadu, naklah kamu buat bekal. Ya, naklah kamu, kita semua ni buat bekal, kata Sayyidina Umar, lil ardil akbar, untuk kita berharapan, untuk kita menghadiri satu persidangan. Ini bukannya persidangan antara bangsa ni, PPB, bukan. Tapi ini persidangan untuk seluruh dunia, seluruh manusia. Daripada sejak zaman Nabi Adam AS sampai dah manusia akhir zaman. Ya Allah. Ya. Wa tazayyanu, berhiaslah kamu, berbuat persiapanlah kamu, kata Sayyidina Umar, lil ardil akbar, untuk kita semua akan menghadiri satu persidangan, suatu pertemuan yang sangat besar. Lil ardil akbar, suatu persidangan yang sangat hebat dan sangat dahsyat, yang tak ada siapa pun pernah menghadiri persidangan pertemuan itu. Itulah kali pertama dan terakhirnya. Allahu Akbar. Ya. Itulah, marilah sama-sama kita di kesempatan umur yang Allah berikan kepada kita ni, ambillah peluang dengan bersungguh-sungguh. Ya, masa kita tidak banyak. Kita tidak tahu ya, bila kita akan dijemput, dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dan Sayyidina Umar tamu sekali lagi, ingat, naklah kamu buat persiapan demi nak menghadapi suatu persidangan, suatu perhimpunan yang sangat besar, yauma tu'radun, di mana pada hari itu kamu semuanya akan didedahkan satu persatu. Ya, kamu akan dibentangkan kepada Allah satu demi satu, apa segala yang telah kamu buat di atas dunia ini, baik perkataan kamu, baik perbuatan kamu, dan apa juga yang ada dalam lintasan hati kamu. La takhfa minkum khafiyah, tidak ada satu pun, kata Sayyidina Umar, yang tersembunyi daripada pengetahuan dan ilmu Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah. Ya. Takutnya kita, bimbangnya kita, ya Allah, banyaknya dosa kita semua ni, banyaknya kekurangan dan kelemahan kita semua ni. Ayuh, marilah sama-sama kita muhasabah diri dengan perkataan yang disebutkan oleh Sayyidina Umar tadi, masya-Allah. Ya. Cukup memberikan kita satu perasaan, ya Allah, bimbangnya kita. Ya. Pada hari, kata Sayyidina Umar, pada hari yang mana kita akan dibentangkan seluruh aktiviti kehidupan kita, tanpa ada satu pun yang tersembunyi. Ya. Wa innama yakhiful hisab yaumal qiyamah ala man hasaba nafsuhu fid dunya. Terakhir, kata Sayyidina Umar, iaitulah sesungguhnya akan menjadi ringanlah hisapan seseorang itu di hari akhirat, ya, kepada mereka yang di dunia ini dia sering melakukan muhasabah diri dan selalu melakukan proses islah, proses memperbaiki diri dia. Ya, wa innama yakhiful hisab, bahawasanya ringanlah hisaban kita besok insya-Allah di hari akhirat, bila? Apabila kita di dunia ni selalu kita buat muhasabah diri kita. Bukan sekadar muhasabah, ya. Muhasabah serta ada tindakan untuk terus memperbaiki diri kita, untuk terus kita untuk betul-betul bertaubat kepada Allah, terus untuk kita menyempurnakan mana-mana yang kurang daripada kewajipan-kewajipan agama kita, kepada kewajipan agama kita, baik dia berupa salat, puasa dan seumpamanya. Jadi itulah sedikit perkongsian pada pagi ini. Minta maaf dah terlajak 6 minit. Ya, saya peruntukkan ini hanya 20 minit saja. Ya, biar kita santai-santai, ya, biar sedikit tetapi insya-Allah buat renungan dan iktibar untuk pengajaran kita, peringatan kita sama-sama insya-Allah. Ya, saya menulis bukan kerana nama, dan saya berbicara bukan kerana nakkan suara, tetapi demi semata-mata kerana agama, demi kerana sayangkan kepada umat, ya, yang seakidah. Kita kesian kepada umat, ya, kita berkongsi apa yang patut kita kongsi demi untuk sama-sama kita, insya-Allah biar kita sama-sama selamat, sebagaimana, ya, kita mahukan diri kita semua selamat di dunia, di barzah dan di hari akhirat, maka begitulah kita mahukan juga kepada saudara-saudara kita, adik-beradik kita, keluarga kita, semuanya. Tak ada seorang pun, kita mahukan saudara-saudara Islam kita, biar kita semua sama-sama selamat, insya-Allah di dunia ini, di hari akhir, di alam barzah, apatah lagi di hari akhirat yang kekal abadi. Jadi
Ya, mohon maaf ya, saya tinggalkan muslimin dan muslimat. Mudah-mudahan insya-Allah ada kebaikan. Jangan lupa sharekan atau kongsi-kongsikan. Mudah-mudahan dengan perkongsian ini menjadi asbab orang lain terketuk, tersentuh hatinya, tercuit hatinya untuk dia dapat memikir tentang keadaan diri, mengkoreksi diri masing-masing. Wallahu alam. Ya. Mohon maaf ada salah dan silap. Aqulu haza wa astaghfirullahal azim wa li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum.